pokok pangkal hati tu, ayat pokok pangkal hati tu, biar kena tempat. Ada orang dia pakai seksi, dia kata, astaghfirullahalazim, awak tak takut dosa ke pakai seksi lagu ni, buka aurat? Dia jawab, pokok pangkal hati, dia kata. Yang penting hati. Kenapa Encik ingat saya pakai seksi, hati saya tak baik ke? Oh, kalau macam tu telanjang. Awak telanjang, jangan pakai apa, orang tanya kenapa telanjang. Oh, yang penting iman I di sini. Siap tunjuk dada ni. Walaupun I telanjang, tapi iman I di sini. Kita kan selalu guna perkataan tu kan? Yang penting hati. Bila sebut ayat yang penting hati, seolah-olah segala-gala jadi halal. Betul? Ayah-ayah, ibu dirahmati Allah sekalian. Sebab tu kita kena ingat. Ada orang, saya tegur budak perempuan dekat pasar raya. Dia jual, dia jadi sales girl dekat tempat jual tudung. Dia tak pakai tudung. Dia panggil, bang, bang, beli tudung bang, cantik, bagi dekat girlfriend, dia kata. Saya kata dekat dia, hang pakai lagi cantik, saya kata. Hang jual tudung tapi hang tak pakai tudung. Kan? Sebelum hang dipakaikan dengan tudung saji atau tudung periuk, baik hang pakai tudung tu. Dia kata apa dekat saya? Abang ingat yang pakai tudung tu baik sangat ke? Abang ingat saya yang tak pakai tudung ni jahat sangat ke? Saya kata dekat dia, awak biar betul. Cuba awak tengok ayat awak tadi. Yang pakai tudung ingat baik sangat ke? Pakai saja tudung, Islam kata baik. Betul. Orang pakai tudung, Islam kata baik. Soal perangai dia macam mana, lantar kat dia. Tapi perbuatan memakai tudung tu perbuatan yang baik. Betul. Soal perangai dia macam mana, itu cerita lain. Jadi, ada pernah siapa-siapa jumpa orang pakai tudung? Astaghfirullahalazim. Awak ni asyik pakai tudung je. Awak nak jadi apa ni? Ada orang buat lagu tu? Tak ada kan? Kan dia orang kata gila apa dia ni kan? Kan? Bertaubatlah daripada gejala memakai tudung. Ada orang cakap macam tu. Pakai tudung je, zahirnya baik. Ingat orang tak pakai tudung jahat sangat? Baik. Kita tukar pada bahasa yang bagi mudah faham lagi. Ingat yang tak pakai tudung baik sangat. Orang yang tak tutup aurat, maknanya dia lawan perintah Allah. Bila dia lawan perintah Allah, bila dia lawan perintah Allah, kita tukar ayat. Ingat orang yang lawan Allah ni jahat sangat. Saya ulang lagi sekali. Abang ingat orang yang lawan Allah ni jahat sangat. Lagi pening kita tuan-tuan. Lawan Allah tapi baik. Pening tuan-tuan nak fikir. Melawan Tuhan tapi baik. Boleh? Ha. Dia tak puas hati, dia jawab lagi. Pakai tudung tak ikhlas nak buat apa? Saya kata dekat dia, hang ikhlas tak pakai tudung. Dengan ikhlasnya tak pakai tudung, hang dosa. Hang tak ikhlas tak pakai tudung pun hang dosa. Dia tak faham tuan-tuan. Kan? Wajib itu terjemah. Terjemah mudah wajib apa? Paksa. Terjemah bagi mudah wajib tu paksa. Bila Allah paksa, maknanya apa? Bukan kira hai ikhlas tak ikhlas. Pasal apa semayang yang tak pakai tudung, semayang pakai telekung? Semayang rambut menggerbang boleh? Allahu Akbar, rambut terbang macam puntianak harum sambal belacan kan? Ha. Orang tegur, pasal apa awak semayang tak pakai telekung ni, tak pakai tudung? Kalau pakai telekung pun tak ikhlas nak buat apa? Boleh kata lagu tu? Awak ingat yang pakai telekung tu semayang baik sangat? Awak ingat saya yang semayang tak pakai telekung ni jahat sangat? Boleh ayat tu? Pening tuan-tuan. Pening kita dibuatnya. Dulu kita memang, kita pun setuju ayat tu dulu sebelum ustaz hurai malam ni. Yang pakai tudung tu belum tentu baik. Kita pun setuju ayat tu dulu. Ha, malam ni cuba fikir balik, betul tak ayat tu? Dia tak puas hati lagi, dia jawab lagi budak perempuan ni, dia kata apa? Abang ingat
yang pakai tudung tu tentu apa? Tentu masuk syurga ke? Ingat saya yang tak pakai tudung ni masuk neraka. Ya, you are correct. I agree with you. Saya bila marah cakap orang putih. Kan? Saya setuju, saya kata. Yang pakai tudung belum tentu syurga. Setuju? Yang pakai tudung belum tentu syurga. Tapi hang tak pakai tudung confirm neraka setakat hari ni, saya kata. Muka nak teriak tuan-tuan. Tak baik abang kata lagu tu kat saya. Kan? Padan muka kan? Gatai mulut sangat. Pasal apa tuan-tuan? Pasal dia diajar dan dia dipahamkan, kalau tak ikut perintah Allah pun tak apa, yang penting iman dalam hati. Sesat tuan-tuan. Kepercayaan tu sesat.